Baik, apa khabar semua? Sihat-sihat belaka? Apa khabar dengan tarawih, puasa, iftar? Mudah-mudahan diberkati oleh Allah ya. Baik, InsyaAllah kita akan mula pertemuan kita yang ke-10. Alhamdulillahirrabbilalamin. Kita sudah berada sejauh ini di dalam berbincang bersama, mengkaji bersama, mengisi dan menghidupkan malam-malam kita bersama dengan ilmu, pengetahuan yang kita tengok, yang kita lihat, yang kita ambil, yang kita nukil daripada teks Al-Imam Al-Haddad, daripada bukunya Risalatul Mu'awanah. Mudah-mudahan apa yang akan kita sampaikan, apa yang kita bincangkan, apa yang kita kongsikan bersama menjadi satu penyuluh hati dan kehidupan kita, bukan hanya dalam bulan Ramadan, tapi juga bulan-bulan setelah bulan Ramadan. Kerana kita bukan hanya hidup pada bulan Ramadan, tapi kita ingin juga hidup di bulan selain daripada bulan Ramadan. Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilm wa zayyina bil hilm wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'atun wa kullu bid'atin dhalalatun wa kullu dhalalatin finnar, atau kama qala sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Hadirin dan hadirat yang senantiasa kita minta kepada Allah agar berada di dalam rahmat dan juga kasih sayangnya. Naam. Sekarang kita berada di dalam malam yang ke-10 daripada malam-malam yang kita kira hadiah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala orang yang sudah dapat masuk kepada fasa yang kedua daripada bulan Ramadan al-Mubarak. Fasa yang kedua ini Allah membuka pintu maghfirahnya, Allah mencurah-curahkan maghfirahnya kepada kita. Maka apa yang kita minta, yaitu menghapuskan, memaafkan segala kesilapan dan dosa kita, insya-Allah ta'ala Allah mengampunkan, Allah menghapuskan, Allah Subhanahu wa ta'ala menerima dan juga mengkabulkan doa, permohonan, permintaan kita
sebagai hamba yang penuh dosa dan selalu bergelumang di dalam maksiat. Maka ini fasa dia, ya, ini fasa dia. Nah, fasa yang kita kira sangat penting sebagai hamba yang banyak dosa, sebagai hamba yang banyak yang seringkali terjatuh di dalam maksiat, di dalam perkara yang menyebabkan Allah Subhanahu wa taala murka. Maka ini malam saya kira perlu untuk kita berikan perhatian kerana kita sudah masuk ke dalam fasa yang kedua daripada bulan Ramadan. Tidak semua orang yang dapat peringatan ini, tidak semua orang dapat keistimewaan fasa yang kedua ini. Kerana apa? Cuba kita tengok sekarang. Pada waktu sekarang ini banyak yang menghumbarkan duit, menghabiskan duit, membuang makanan-makanan yang sudah dia sisa-sisa makanan dia. Sudah banyak yang dia membazir daripada makanan-makanan. Sekarang ini dibuang banyak. Dalam waktu yang sama dia lupa untuk minta maaf kepada Allah, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang diberikan peringatan, orang yang dipilih oleh Allah dapat merasai, mencicipi kenikmatan maghfirah Allah Subhanahu wa taala pada fasa yang kedua ini daripada bulan Ramadan, maka dia adalah orang yang sangat beruntung. Sangat-sangat beruntung. Maka kita berterima kasih kepada Allah kerana Allah masih lagi memilih kita. Allah masih lagi menjadikan kita bahagian daripada orang-orang yang dapat merasa, dapat menikmati bahagian daripada maghfirah Allah Subhanahu wa taala pada bulan Ramadan Al-Karim Al-Mubarak. Naam. Jadi sebelum kita masuk ke dalam pembahasan kita pada malam ini, suka untuk saya ingatkan bahawasanya bulan Ramadan yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan hadiah istimewa. Naam. Hadiah yang tidak diberikan oleh Allah kepada selain umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanya untuk Nabi Muhammad dan umatnya. Naam. Hanya untuk Nabi Muhammad dan umatnya. Oleh kerana itulah, dengan waktu yang diberikan oleh Allah ini, tidak boleh kita kembali lagi. Sekarang kita sudah berada pada malam yang ke-11 daripada Ramadan dan malam yang ke-10 daripada perjumpaan kita. Program kita malam ke-10. Adapun Ramadan malam yang ke-11. Nah. Jadi 11 ataupun 10 malam yang telah lalu tidak boleh kita kembali lagi. Kata syair itu apa? Kita ini orang yang seringkali berada dalam khayalan. Yang seringkali berada dalam khayalan kita, di dalam lakonan dunia. Nah, tapi orang yang boleh keluar daripada khayalan itu bila mana dia memperhatikan waktu sekarang ini. Tak perlu kita sebut waktu-waktu yang telah lalu. Waktu sekarang ini. Zamanun ladzi anta fihi. Sa'atun allati anta fiha. Saat-saat yang mana anda berada sekarang ini, itulah yang kita mesti maksimiskan. Kita mesti menguasai, kita mesti memenuhkan segala apa yang telah Allah berikan daripada nikmat mata, telinga, hati, akal, untuk kita benar-benar dekat kepada Allah Subhanahu wa taala melalui apa yang telah Allah berikan kepada kita tadi tu. Naam. Maka itulah dia. Kita tidak mampu untuk kembali lagi pada waktu-waktu yang telah lalu. Namun waktu sekarang ini kita mesti menguasainya. Kita mesti memenuhkan waktu yang ada
Lebih-lebih lagi kita sudah masuk fasa yang kedua, fasa maghfirahnya Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah curahkan kepada dunia ini, ke langit bumi ini, untuk kita ambil maghfirahnya Allah. Allah setengah buka betul-betul pintu maghfirahnya. Tidak Allah buka pada waktu-waktu yang lain. Nah, seakan-akan sekarang ini kita mendapatkan banyak diskaun daripada Allah. Maka apa dosa yang kita lakukan sekarang inilah waktu yang tepat untuk kita benar-benar khudu', menundukkan diri kita di hadapan Allah, minta, ya Allah, aku ini orang jahat, aku ini orang yang maksiat, aku ini orang yang banyak dosa. Nah, jadi itu. Oleh kerana itulah ada syair mengatakan, di dalam, saya rasa di dalam pertemuan lalu pun saya pernah menyebutkan, tapi tak apa, kita sebut sekali lagi. Syair yang disebutkan oleh seorang ulama. Naam, dia kata, ata ramadhanu mazra'atul ibadati, ata ramadhanu mazra'atul ibadati li tathhiril, la, ata ramadhanu mazra'atal ibadati li tathhiril qulubi minal fasadi. Ramadan telah datang sebagai kebun tanaman ibadah. Untuk apa tu? Membersihkan hati-hati kita daripada segala keburukan, kejahatan, penyakit hati. Ramadan datang untuk itu. Jadi rugi kalau orang tidak guna, ya. Jadi macam mana orang pada waktu sekarang ini? Kita tidak pernah menyalahkan, tapi mesti kita ada dalam hati kita merasa Allah selalu memperhatikan. Itulah muraqabah. Itulah kita merasa dekat dengan Allah. Ya Allah, aku buat apa ni? Allah tengok. Fa'addi huquqahu qawlan wa fi'lan wa zadaka fattaghidhu ila al-ma'adi. Maka sempurnakanlah, laksanakanlah, penuhilah segala tuntutan-tuntutan Ramadan itu dari segi ucapan lisan kita, berzikir, membaca Al-Quran, bercakap yang baik-baik, tidak bergosip, tidak menimbulkan kontroversi dan fitnah, tidak berbohong, tidak bersumpah palsu dan sebagainya. Dan juga perbuatan. Apa itu? Solat. Banyak solat pada bulan Ramadan. Pada bulan-bulan lain kita susah. Wa zadaka fattakhidhu minal ma'adi, maka jadikanlah Ramadan itu sebagai bekal, sebagai tempat, sebagai waktu untuk kita membawanya ke hari kita dibangkitkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana kalau kita mati nanti, ya? Cuba kita fikir. Ya Allah, Rasulullah ketika wafat itu badannya terasa tercucuk-cucuk, tertusuk-tusuk daripada jarum. Itu manusia paling indah, paling tinggi kedudukan dia dah tu. Bagaimana dengan kita ni? Dan apa yang akan kita dapatkan setelah kematian? Siapa yang akan menemani kita dalam alam barzakh? Tidak pernahkah kita memikirkan hal itu? Padahal hal itu selalu menanti kita. Hal itu selalu menunggu-nunggu kita. Dia selalu duduk di tepi tengok kita. Siapa tu? Al-Maut. Nah, Al-Maut itu, ajal itu selalu mengintai-ngintai kita. Allah. Jadi inilah waktunya untuk kita membuatkan inilah waktunya untuk kita membuat ajal itu, kematian itu merasa apa? Dia ada kemungkinan untuk tidak menyakitkan kita ketika kita mati. Pada setiap saat kematian itu selalu mengintai kita, ditengok kita. Setiap saat dikatakan malaikat maut melihat kita itu sehari semalam 70 kali. Dia minta ditengok kita. Bukan waktu dia lagi ni. Tengok, bukan waktu lagi ni.
Saya masih ingat ceritanya Al-Habib Saleh bin Hamad Al-Idrus. Beliau pernah menceritakan kepada kita dalam satu majlis taklim. Dia cerita ada seorang ni duduk dalam satu majlis. Dia nampak ada seorang tu, tengok dia dari jauh. Orang tu tengok dia macam, kalau kita ni, kau tak pasti apa, tengok-tengok aku. Macam gitulah maksudnya. Orang ni tengok aku dia tadi. Kemudian lari. Bukan lari, maksudnya dia pergi ke tempat lain. Ada lagi orang tu tengok. Siapa dia ni? Dari suatu saat, dia tanya. Ternyata itulah malaikat maut yang akan menunggu ajalmu. Dan dia akan, masuk kerja, masuk tugas. Dia akan punch card. Dia punya tugas dia untuk dia laksanakan dia punya fungsi dan tugas dia. Jadi malaikat maut itu sehari semalam 70 kali melihat kita. Jadi kematian itu selalu mengintai kita. Jadi inilah waktunya untuk kita persiapkan diri kita agar supaya kematian itu ketika mana datang, dia tidak terlalu menyakitkan kita. Meskipun kematian itu sakit, sakaratul maut itu, saat-saat sakaratul maut itu. Tidak pernahkah kita memikirkan hal itu? Rasulullah, manusia paling hebat, itu pun masih terasa kesakitan ketika mana dia cabut. Malaikat maut ketika mana menarik nafas, menarik ruhnya Rasulullah SAW keluar daripada ruh ni, daripada jasad ni. Tengok, Rasulullah manusia yang paling hebat, utusan Tuhan, Nabi, Rasul, Nabi yang tidak diciptakan dunia ini kecuali kerana beliau. Sebagian ulama tasawuf, ulama ahli hakikat dan ma'rifat ini mengatakan begitu. Nabi yang menjadi penyelamat seluruh daripada kita. Nabi yang ketika mana malaikat datang untuk mengangkat dua gunung untuk menghancurkan orang yang menyerang Rasulullah pada peristiwa Taif, Nabi yang tidak mengizinkan hal itu. Nabi yang ketika mana orang lempar batu kepada dia sehingga mengalir darah sampai ke kaki dia, itu masih saja memaafkan mereka. Nabi yang luar biasa. Ketika mana datang ajal pun, waktu itu pun beliau menghadapi kematian. Beliau pun menghadapi kematian. Jadi kita sebagai hamba yang penuh dengan dosa, umat yang biasa, tidakkah kita berfikir kita akan mengalami juga peristiwa itu ketika mana malaikat akan cabut roh kita? Bagaimana keadaan kita nak malaikat mencabut roh kita? Bagaimana? Kita mesti tanggungjawab. Kita mesti memilih. Lihatlah ketika mana malaikat maut ketika menarik roh Rasulullah SAW, kata Rasulullah, ya Allah sakitnya. Rasulullah bercakap dengan malaikat maut. Dia kata sakitnya. Malaikat maut kata apa? Ini paling ringan sudah ya Rasulullah, dan malaikat maut pun sedih melihat. Itu waktu paling hening, itu waktu yang paling kegelapan umat ini. Kerana apa? Wafatnya Rasulullah SAW. Itu semua sedih, malaikat pun sedih. Allahu Akbar. Tapi Rasulullah mengatakan sakit. Tapi masih lagi banyak tentang umatnya. Kita ketika mana berada di bulan ini, dan sekarang ini kita berada pada fasa yang kedua, fasa maghfirah di dalam bulan Ramadan, gunakanlah sebaiknya. Jadi kata dia, sempurnakanlah tuntutan-tuntutan Ramadan itu dengan ucapan dan perbuatan kita. Ucapan macam mana? Macam saya sebutkan tadi, jaga mulut kita. Lelaki dan perempuan jangan bergosip, fitnah, memaki hamun, mencipta kontroversi dan fitnah, bersumpah palsu dan sebagainya, menipu, berdusta, lagi itu semua. Dan fi'lan, banyakkanlah kita itu baca Al-Quran dan semuanya. Dan kemudian fi'lan, perbuatan, solatlah yang banyak. Solatlah yang banyak. Sebab apa? Kita mesti memperhatikan Ramadan ini supaya kita tidak rugilah setelah Ramadan. Bila lagi setelah Ramadan kita semua akan sibuk. Tidak akan ada waktu seperti Ramadan lagi.
kecuali kita diizinkan oleh Allah untuk bertemu lagi Ramadan akan datang. Naam. Jadi jadikanlah ia sebagai bekal utama untuk kita bawa nanti ke hari yang kita dibangkitkan oleh Allah. Faman zara'al hububa wa masaqaha ta'awwaha nadiman yaumal hasadi. Siapa orang yang bercocok tanam, okey, orang yang menanam benih tapi dia tidak menyiramnya, maka merintihlah dalam keadaan dia itu menyesal pada hari kebangkitan nanti. Pada hari orang semua ambil hasil tanaman dia, kita tengok kering kita punya pokok. Bahkan ada yang tidak tumbuh pun daripada kita punya benih itu. Sebab apa? Kita tidak menyiramnya. Kita sudah ada benih kita sudah ada bulan Ramadan ni, tapi kita tidak menyiramnya dengan kita punya tenaga dan juga kemampuan kita. Kita punya inisiatif kita. Ramadan inilah waktu yang tepat. Maka Imam Al-Haddad mengatakan di dalam hari malam yang ke-10 ini, di dalam program kita Meraih dengan Ilmu, ya, bagaimana kita itu dapat menghasilkan daripada ibadat kita untuk meraih pahala yang besar. Nah, di bulan ini, lebih-lebih lagi pada fasa yang kedua daripada bulan Ramadan. Kata dia, banyakkanlah. Imam Haddad mengatakan bil ikthar alaika bil ikthar. Wahai saudaraku, perbanyakkanlah min a'malil birri wa khususan fi syahri Ramadan. Khususnya dalam bulan Ramadan, perbanyakkanlah amal baik. Kerana apa? Fa inna thawaban nafilati fihi, pahala amalan sunnah di dalam bulan Ramadan ini, khusus dalam bulan Ramadan, ya, ya'dilu thawabal fariidati fi ghairihi, menyamai, berada dalam satu garis, selaras, satu level, satu tahap dengan amalan fardu dia punya pahala dia. Pahala sunat yang kita lakukan pada bulan Ramadan sama dia punya level pahala dia seperti amalan fardu yang kita lakukan di luar Ramadan. Apalagi kalau kita lakukan perkara yang fardu dalam Ramadan, ya Allah lipat kali ganda. Allah gandakan. Apa sebabnya? Kita mesti perhatikan. Kerana Imam Haddad mengatakan fa innahu yahsulu fi Ramadan min at-taysir wan nashat. Kerana bulan Ramadan ini kita mudah untuk buat amal ibadat. Betul ataupun tidak, cuba kita tanya diri kita sendiri. Di luar Ramadan mungkin sulit untuk kita baca Al-Quran sebanyak ini. Mungkin di luar Ramadan kita hanya baca sebulan 10 juz. Bahkan tidak ada yang baca pun. Tapi kenapa dalam bulan Ramadan kita boleh baca Al-Quran? Kita boleh tadarus, kita boleh tilawah, kita boleh solat tarawih. Padahal solat tarawih itu sunat. Kenapa kita boleh solat sunat 20 rakaat? Kenapa 8 rakaat? Kenapa kita boleh solat witir 3 rakaat setiap malam? Kenapa tidak di bulan lain? Kenapa? Kerana bulan Ramadan ini memang sudah Allah jadikan dia bulan yang sangat mudah untuk kita lakukan ibadah. Naam, dan juga kita menjadi rajin melakukan amal-amal baik. Dan hal ini tidak kita dapatkan di bulan selain daripada seumpama ini, selain pada bulan Ramadan. Bahkan tidak dekat pun, tidak menghampiri pun bulan Ramadan. Sebab wadzalika li'anna an-nafsal mutakasilah 'anil birri masjunatun bil ju'i wal 'atashi. Kerana kita punya hawa nafsu kita ni, jadi kalau bahasa Terengganu itu dok. Kita punya hawa nafsu kita ni letih, hawa nafsu kita ni lemah. Sebab apa? Kita tak makan, tak minum. Hawa nafsu kita ni nak buat maksiat itu rasa macam tidak ada semangat. Hawa nafsu kita tu tidak ada semangat. Sebab apa? Sebab kita lapar dan dahaga, dibelenggu di dalam kelaparan dan kehausan. Oleh kerana itu kita jadi bila nak buat benda baik, boleh. Nampak?
dia punya falsafah dia punya filosofi dia itu, ternyata untuk mendidik hawa nafsu kita boleh melakukan kebaikan, kita mesti menjaga makanan minum kita. Kita mesti menahan diri, mesti memaksa juga hawa nafsu kita untuk lakukan kebaikan, untuk melakukan kebaikan. Contohnya apa, tengok tu, bila nafsu kita lemah sebab kita telah memaksa hawa nafsu kita tidak makan, tidak minum. Padahal kalau ikut hawa nafsu, kita nak makan macam-macam, kita nak minum macam-macam. Okey, saya minum dulu. Siapa yang nak minum air teh ke apa, silakan. Bismillah. Haus juga. Cakap banyak ya. Jadi lapar, dahaga itu sebenarnya kebaikan untuk orang mukmin. Di situlah dia akan lebih appreciate, dia lebih menghargai waktu yang Allah berikan kepada dia. Cuba tengok kalau kita itu tidak menekan hawa nafsu kita, terus makan dan minum, sama saja kita tidak pernah berubah menjadi lebih baik daripada sebelumnya, ya kan? Untuk menghafal ilmu, untuk memahami ilmu pun perut mesti lapar. Kita tengok, kenapa kita mesti menyeksa diri kita? Bukan kita menyeksa diri kita, kita menyeksa hawa nafsu kita. Itu sebenarnya. Itu yang paling betul. Nah, dan juga syaitan pun tidak ada kekuatan pada bulan ini. Allah sudah ikat dia semua. Tapi kebanyakan daripada ulama, guru kita sendiri pun mengatakan yang diikat itu hanyalah syaitan yang kecil-kecil. Adapun bos-bos dia tidak diikat. Ya, tidak diikat. Begitu pula kenapa orang masih lagi buat maksiat pada bulan Ramadan? Kerana hawa nafsu yang di luar Ramadan dia bawa ke dalam Ramadan. Dia tidak mendidik hawa nafsunya sebelum dia masuk ke dalam Ramadan. Oleh kerana itulah, dengan bawaan itu dia masih lagi ada kesempatan dan ada kemungkinan besar dia mampu melakukan maksiat. Sebab apa? Hawa nafsu dia tidak dididik. Itulah sebabnya. Nah, jadi kesempatan ini kita mesti gunakan sebaiknya, kerana kita tidak akan mampu untuk kembali lagi pada kesempatan yang telah lalu, yang telah kita lewatkan, yang telah kita tinggal. Nah, ini waktu sekarang. Dan pada ketika ini Allah telah menutup segala pintu-pintu neraka. Dan juga syurga Allah buka pintunya. Siapa yang meninggal pada Ramadan, itu luar biasa. Sekarang ini perlu kita ketahui bahawasanya malam di mana Ummul Mukminin, ibu kita, isteri pertama daripada baginda Rasulullah SAW, isteri yang terbaik, wanita yang terbaik, dan dia secara mutlak merupakan orang pertama yang beriman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa dia itu? Sayyidatuna Ummul Mukminin, ibu kita, Sayyidatuna Khadijatun Kubra bintu Khuwailid radhiyallahu taala anha wa ardaha. Dengan dia punya inisiatif, dengan tenaganya, dengan akal fikiran yang cerdasnya, dia membantu dakwah Rasulullah SAW dan kehidupan Rasulullah SAW. Ketika Rasulullah berkhalwah, beruzlah dengan Allah Subhanahu Wa Taala di gua. Kalau kita pernah pergi ke Mekah, ya kan? Macam mana kita nak naik? Letih tak? Siti Khadijah naik ke atas bagi makan kepada Rasulullah SAW. Macam mana? Cuba kita fikirkan khidmatnya beliau. Oleh kerana itu kita ini tidak ada apa-apanya. Khidmat kita kepada agama kita tidak ada apa-apanya. Sehingga kan Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu taala anha, ibu kita Ummul Mukminin, beliau mengatakan, sekiranya setelah aku mati tidak ada harta yang engkau boleh guna untuk melangsungkan, untuk meneruskan, untuk membantu dakwahmu, wahai Nabi yang mulia, ambillah tulang belulangku, ya Allah. Ambillah tulang belulangku, ambil. Jual. Saya setiap kali menceritakan ini, hati bergetar, nak menangis. Kita lelaki, beliau perempuan, sahabat Nabi, isteri Rasulullah SAW, bagaimana dia punya fikiran, dia boleh berfikir macam itu? Inilah orang yang cerdas. Sebab itu ulama mengatakan bahawasanya Siti Khadijah ini ar-razinah, wanita yang jenius, sebab dia memilih Rasulullah SAW sebagai suaminya.
ini malam ini kita hauliyah, kita memperingati beliau. Naam, bulan Ramadan. Beliau meninggal pada bulan Ramadan. Allah, luar biasa. Naam, Siti Khadijah, wanita yang hebat. Oleh kerana itulah Rasulullah tidak menikah setelah beliau meninggal, kecuali setelah beberapa pekan, ya, setelah beberapa waktu baru waktu Siti Khadijah masih hidup, beliau tidak bernikah dengan siapapun. Dan tidak ada orang boleh membandingkan dia dengan istri yang lain. Itu Rasulullah sendiri yang menyatakan. Ketika mana Siti Aisyah cemburu padahal Siti Khadijah sudah meninggal wafat, kata Rasulullah, tidak boleh, kerana itu sudah fakta. Ya. Siti Khadijah adalah wanita yang bersamaku ketika mana tidak ada orang pun yang ingin bersamaku pada ketika itu. Bayangkan kita berada pada zaman itu. Mungkin boleh jadi kita pun di antara orang yang memerangi Rasulullah SAW. Wa'iyadzubillah. Tapi tidak. Allah memilih kita untuk menjadi bahagian daripada umat Nabi Muhammad. Tidakkah ini merupakan satu keistimewaan? Allah hadiahkan kita Ramadan, dan Allah hadiahkan lagi kita boleh masuk ke dalam fasa yang kedua daripada bulan Ramadan, yang Allah bukakan segala pintu maghfirahnya kepada kita. Apalagi yang kita inginkan sebagai umat Nabi Muhammad ini? Apa yang kita inginkan lagi? Yang kita kira hari-hari kita, mungkin ada yang kita merungut, kenapa begitu, kenapa begini. Ingatlah perjuangan itu. Ingatlah nikmat yang telah Allah berikan kepada kita, maka kita akan menjadi orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Memang sedikit di dalam Al-Quran pun Allah sebut memang sedikit orang yang bersyukur, tapi janganlah kita jadi sebagian daripada orang yang sedikit. Janganlah kita menjadi orang yang sebagian orang yang kebanyakannya. Jadilah kita orang yang sedikit. Siapakah orang yang sedikit itu? Orang yang bersyukur. Naam, wa qalilun min ibadiyash syakur. Sangat sedikit orang yang bersyukur kepadaku daripada hamba-hambaku. Mudah-mudahan Allah jadikan kita bahagian daripada orang yang sedikit itu, yaitu orang yang bersyukur. Nah, nescaya kita akan lebih tenang, kita akan lebih bahagia. Pasti itu. Pasti. Nah, bila kita merasa tidak cukup, di situlah kita akan menemukan kesengsaraan dalam kehidupan kita. Itulah Siti Khadijah, ibu kita. Nah, perjuangan yang luar biasa. Kita malu ketika mana kita mendapat nikmat, tapi kita lupa kepada Allah. Kita lupa kepada Siti Khadijah, ibu kita. Kita lupa kepada Rasulullah SAW. Malulah kita. Nah, tidak ada apa-apa yang kita ni. Kita terlalu manja di hadapan Allah. Kita terlalu manja di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, jadi itulah pintu syurga dibuka pada ketika ini. Kemudian ada panggilan daripada Allah Subhanahu Wa Taala pada setiap malam, tapi kita tidak mendengarnya. Tapi panggilan itu selalu ada pada setiap malam. Kata Imam Haddad demikian. Untuk melaksanakan perintah Allah, untuk melaksanakan segala kebaikan ibadat. Apa katanya? Suara itu ya. Suara itu kata, ya baghil khair halumma, wahai orang-orang yang nak kebaikan. Kebaikan apa yang kita nak? Kita nak dikabulkan doa kita, itu adalah kebaikan. Kita nak hajat kita dikabulkan, ya itulah kebaikan. Siapa yang nak semua itu, kata suara ini, datanglah. Okey. Come to me, kata dia. Mari. Pada bila? Pada waktu malam. Wa ya baghi asyarr. Siapa yang nak akan kebaikan, aqsir, jangan datang. Jangan datang kepada aku. Maksudnya malam. Siapa yang nak, waktu malam datang. Aku bagi. Tidak ada orang tahu ni. Ini kelas VIP. Nah, disiapkan untuk orang yang nak kebaikan. Bila tu? Waktu malam. Baik. Maka janganlah kita sia-siakan waktu yang mulia daripada amalan akhirat. Janganlah kita lakukan selain daripada amalan akhirat. Dan jangan pula kita masuk di dalam sesuatu hal daripada amalan-amalan dunia kecuali ianya sangat-sangat kita perlu. Di bulan Ramadan ini, nak keluar, nak pergi lepak mana-mana, nak pergi lepak
nak pergi santai mana-mana, silakan, tapi jangan terlalu panjang waktunya. Nah, kalau kita perlu beli barang-barang untuk keluarga, itu okey. Bulan Ramadan ini khususkanlah waktu kita untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Jadikanlah kesibukan kita, kerja kita itu luar daripada bulan Ramadan. Tapi saya kira kita berbeza. Ya kan, kehidupan kita ini masih lagi bekerja. Oleh kerana itulah saya melihat, kerjalah dengan baik. Tapi dalam waktu yang kita kerja itu, amanat, berzikir, jangan sampai lupa. Sampailah kita balik pukul 5, pukul 6 berbuka puasa tu. Nak berbuka puasa dengan keluarga tadi itu, duduklah bersama keluarga setengah jam, 1 jam sebelum berbuka. Okey, duduk. Nak mandi ke, nak apa ke, nanti. Setelah Ramadan, setelah buka puasa barulah mandi. Itulah sunatnya di dalam Ramadan. Sunat mandi antara Ramadan, antara maghrib dan juga Isya. Niatkan untuk mandi Ramadan. Dapat pahala tu. Nah, itu. Duduk dulu. Kemudian baca zikir tu. Asyhadu alla, dengan kawan-kawan pun okey, dengan keluarga itu duduk. Makanan sudah dihidangkan di hadapan. Ingatlah para wanita, jangan pernah para wanita kecil hati dengan apa yang kalian lakukan. Mungkin kalian melihat ibadat kalian tidak sama seperti lelaki. La, itu khayalan kita sebagai wanita. Itu kita punya akal fikiran kita kerana terlalu banyak berfikir. Okey, tapi ketahuilah apa yang kalian lakukan itu lebih hebat daripada apa yang dilakukan oleh lelaki. Allah melihat di situ. Okey, kita mesti menjadi orang yang cerdas seperti Siti Khadijah. Nah, jangan pernah kita kecil hati dengan amalan kita. Masaknya kita itu satu cicipan yang dicicipi oleh keluarga kita itu tidak mampu dibandingkan dengan apapun amalan itu. Sebab setiap cicipan kita makan, setiap orang merasa happy. Pasti kalau kita makan, kita akan merasa happy. Adakah kegembiraan itu di dalam ibadat-ibadat lain? Tak ada. Tidak ada. Jadi makanan yang kita siapkan tadi itu lebih besar daripada ibadat lain. Nah, jadi itulah. Jadikanlah waktu kita itu penuh dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadikanlah waktu-waktu kita ini sebagai perantara untuk kita menjadi dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Khususnya akhir daripada bulan Ramadan, 10 terakhir. Untuk kita ekstra mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita mesti lazimi, maksudnya continuity untuk berterusan ibadat pada 10 malam terakhir. Jika kita mampu, jangan kita keluar daripada masjid. Namun perempuan macam mana kalau perempuan? Perempuan selalu merasa terhindari. Kan? Padahal tidak. Duduknya dia di rumah itu dan dia baca Al-Quran dengan dia mentaati perintah Allah, perintah suaminya, itu Allahu Akbar. Pilihlah pintu mana yang kamu nak untuk masuk syurga. Tinggallah suami kamu di belakang, tak ada masalah. Allah siapkan itu. Okey. Oleh kerana itu nafsu kita sebagai perempuan tu, dia melawan kita kat situ. Padahal kita duduk di rumah, jaga aurat dan jaga harta suami. Oh, itu luar biasa tu. Luar biasa. Salatlah kat rumah 2 rakaat. Cukup dah. Baca Al-Quran 1 muka, 2 muka. Kalau lebih banyak lebih bagus lagi. Rabi'atul Adawiyah. Rabi'atul Adawiyah. Perempuan waliyah. Mengkhatamkan Al-Quran seumur hidup beliau lebih daripada 4,000 kali. Ada juga Asy-Syaikhah Asy-Syamiyah, seorang wali daripada bumi Syam. Suaminya Asy-Syaikh Asy-Syami. Dia ketika mana menunggu suaminya pulang daripada berceramah, berdakwah sebagainya, dia mempersiapkan diri dia cantik, make up untuk bersama dengan suami dia. Kemudian suami datang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Macam mana? Isteri tanya, apakah kamu memerlukan aku sebagai hajatmu? Kata dia, tak. Malam ni kita postpone dulu. Malam ini kita postpone dulu. Sebab apa? Nak memfokuskan ibadah. Kemudian si Syekhah Asy-Syamiyah, wanita yang waliyah tadi itu, pergi tinggalkan, bersihkan dia punya make up dan sebagainya,
Suami duduk satu bilik, dia duduk satu bilik. Apa? Ibadah. Allah. Di situ Allah punya rahmat, barakah, nafahat, segala rahasia Allah turun di rumah itu. Bersih rumah itu. Bercahaya rumah itu. Dan hatinya pun disuluh dengan cahaya juga. Dengan ibadat kepada Allah SWT. Ramadan. Ya, Ramadan. Maka, jangan pernah kita kecil hati. Allah itu adil. Naam. Maka mesti kita jaga bila mana kita solat tarawih itu. Kerana Imam Haddad mengatakan sebahagian tempat tu dia terlalu meremehkan. Sebab apa? Sebab dia tengok Ramadan inilah waktu yang dia mesti bersuka-suka. Subhanallah, pada Ramadan ini tempatnya kita menahan diri, sehingga dia lupa, sehingga dia meninggalkan perkara yang rukun dalam solat. Tengok sebahagian tempat solat Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini apa ni? Ini solat ke maraton? Ini solat ke apa? Ini bukan solat ni. Ini mengejek Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu kalau sudah yang fardu, kalau yang sunat, ya apa lagi dibuat, dimeremehkan lagi. Jadi itu mesti kita hati-hati dari kata Imam Haddad. Jangan sampai begitu. Ya, mesti kena ada ilmu. Tengoklah apa yang amalan yang masyhur daripada ulama salaf kita, ulama terdahulu kita. Mereka membahagikan bacaan Al-Quran pada awal sampai akhirnya. Begitu juga kita. Mesti smart. Bila mana kita mampu melakukan ini semua, maka kita pun telah mengambil bahagian besar daripada bulan Ramadan. Tidak kita nampak kecuali nanti. Tapi sebagian ulama mengatakan, siapa orang yang benar-benar dekat kepada Allah bulan Ramadan ini, kemungkinan dan tidak mustahil bagi Allah untuk membuka dia punya penglihatan dia untuk melihat Allah punya kuasa, sehingga dia mampu melihat cahaya yang menerangi pada malam itu. Malam apa ini? Malam di mana kita sebut sebagai malam Lailatul Qadar. Untuk mendapatkan malam Lailatul Qadar itu, bukan kita hanya tunggu bulan Ramadan Lailatul Qadar itu, kerana kita tidak tahu. Allah menyembunyikan itu untuk kita dapatkan malam Lailatul Qadar. Pada awal Ramadan lagi sudah kita siapkan untuk bertemu dengan malam Lailatul Qadar. Kata dia, waman kushifa biha ra'al anwar as-saati. Siapa orang yang dibuka dia punya penglihatan dia untuk melihat kekuasaannya Allah, maka dia mampu melihat cahaya yang menerangi pada malam itu. Dan dia akan mampu melihat pintu-pintu langit dibuka, dan para malaikat dia nampak naik dan turun. Bahkan boleh jadi dia melihat segala ciptaan Allah ini tunduk kepada Allah, sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini tidak mustahil. Dari segi adat, dari segi kebiasaan kita tengok, ini luar biasa ni, luar daripada kebiasaan ni. Ya, dari segi adat memang begitu. Tapi dari segi akal, tidak mustahil akal boleh menerima benda tu. Jumhur ulama mengatakan bahawasanya malam akhir daripada Ramadan 10 ini, di situ dah terletaknya malam Lailatul Qadar. Dan dikatakan lebih diharapkan ataupun lebih meyakinkan malam itu adalah malam ganjil. Seperti mana yang kita tahulah. Dan banyak daripada ahli, orang-orang yang para wali Allah Subhanahu Wa Taala, para ulama yang saleh itu mengatakan pada malam 27 daripada Ramadan. Dan inilah pendapat yang dipegang oleh Al-Hasan Al-Basri. Dan sebagian ulama mengatakan malam Lailatul Qadar ada pada malam awal. Sebab apa? Malam awal itu banyak orang lupa. Padahal situlah Lailatul Qadar terletak. Sebagian ulama mengatakan demikian. Namun yang lebih itu 10 terakhir lah. Banyak. Jadi ketika kita berbuka puasa, kata beliau, percepatkan. Sahur, lambatkan. Okey, sesuai perhitungan, ya. Hati-hati supaya kita tidak terlepas daripada syak wasangka. Masuk lagi. Kalau masuk je, makan. Dan usahakan makan dulu. Jangan doa dulu. Kalau kita kira Allah, kita baca doa. La, di dalam Ramadan dan juga ketika mana kita berpuasa, puasa sunat sekalipun, buka dulu. Itu dia punya cara dia. Kemudian baru berdoa, Allahumma lakusumna wa bika amanna, dan seterusnya. Doa banyak. Kalau saya sendiri, saya panjang doa tu.
minta supaya dipermudahkan segala urusan kita, pekerjaan kita, rezeki kita, ilmu kita, diberikan ilmu yang bermanfaat. Selalu ingatkan kita kepada Engkau wahai Allah. Itu doa kita panjang. Doa panjang-panjang ketika itu. Sebab itulah doa yang kita selalu lupa, padahal itu waktu yang Allah tetapkan pasti doa kita diijabahkan, mustajab. Usahakan jangan sampai banyak makan. Makanlah perkara yang halal. Begitu pula siapa orang yang memberi makan kepada orang yang berpuasa, dia mendapat pahala sama seperti orang berpuasa. Kalau dia bagi seorang perempuan contohnya, dia tidak boleh berpuasa, kemudian tapi dia siapkan makanan untuk orang yang berpuasa, tengok berapa orang yang berpuasa. 10 orang, 10 itulah dia dapat pahala. Tidak kurang. Tidak kurang, sama. Maka memberi makan ini kedudukannya di sisi Allah sangat tinggi. Naam, sangat tinggi. Maka usahakanlah untuk kita ikhlas dalam beramal, dan usahakanlah kita itu memasukkan kegembiraan dalam hati orang Islam. Dengan apa? Memberi makan. Memberi makan ini luar biasa. Inilah malam di mana kita menghancurkan nafsu syahwat kita. Naam. Jadi itulah Ramadan. Di sinilah kita dapat meraih pahala yang besar dari Allah Subhanahu wa taala pada bulan ini. Demikian saya kira cukup pada malam ini. Insya-Allah kita jumpa pada malam esok. Jadi kita mesti ingat kembali, Ramadan khususnya pada fasa yang kedua ini merupakan fasa yang bagi orang mukmin itu, orang mukmin yang cerdas, dia pasti gunakan malam ini untuk dia betul-betul minta ampun kepada Allah. Sebab kita ini banyak dosa, banyak kesilapan, banyak salah. Maka duduk di dunia janganlah kita melakukan perkara yang lain daripada apa yang Allah ridha. Oleh itu, mari sama-sama kita minta keampunan kepada Allah dan kita membaca zikir ini. Yang mana isi daripada zikir ini pun adalah meminta ampunan juga kepada Allah. Istighfar, maghfirah. Naam. Mari. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Nastaghfirullah. Nas'alukal jannata wa na'udzu bika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah. Nastaghfirullah. Nas'alukal jannata wa na'udzu bika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah. Nastaghfirullah. Nas'alukal jannata wa na'udzu bika minan nar. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak di atas perhatiannya dan yang hadir bersama kita. Mudah-mudahan sampai pada akhir pertemuan kita. Wallahu a'lam. Sama-sama. Jazakallah khair, jazakallah khair. Sama-sama. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.